من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم ارزقنا جنة الفردوس بدون الحساب والعذاب اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Saya harap semua pelajar CS sudah masuk. Okay, sila beri post ke komen kalau ada masuk. Okey, Alhamdulillah. Dah ada semua eh, insyaAllah. Okey, uh, pada bab yang ketiga ni, bab yang ketiga iaitu tajuk pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian okey pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian okey sebelum tu suara saya macam mana lahan ke sederhana kuat ke Okey. Uh, dalam tajuk uh, pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian okey, uh, antara topiknya ataupun subtopiknya kita akan lihat atau kita akan cover insya-Allah faktor-faktor pembentukan etika okey dan kesan pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian. Okey, kemudian uh, subtopik seterusnya ialah komponen etika dan peradaban. Di bawahnya ada persekitaran geofizikal, masyarakat dan demografi, ekonomi dan pasaran serta falsafah dan pemikiran. Okay, kemudian tajuk seterusnya selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian. Okey, kita akan lihat faktor-faktor yang membolehkan Selat Melaka digelar gelanggang kepelbagaian. Seterusnya, tajuk warisan dan pendi pendigitalan sejagat. Dan tajuk seterusnya, uh, Islam sebagai sebuah agama adalah syajah hikmah aifah huriyah. Okey, kemudian seterusnya tajuk tajuk Uh, Okey, uh, melentur bunuh biarlah dari rebungnya ringan sama di, di jinjing berat sama di pikul air di cincang tak akan putus muafakat membawa berkat ok seterusnya tajuk Cina ok Ren, Yi, Li, Zi, Zin. Okay, kemudian tajuk India, Satyam, Dharma, Karma. Dan akhir sekali Barat, uh, Love, Respect dan Forgiveness. Uh, tajuk tiga ni memang banyak. Okay, banyak. Saya pun bila saya tengok, saya baca, saya pun tak pasti boleh cover ke tidak selama satu jam ni. Okay. Tengoklah kita mana sempat kita kita cover. Kalau tak sempat, kamu boleh bincang seterusnya dengan penjara tutorial. InsyaAllah. Okey. Tajuk pertama, pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat, masyarakat kepelbagaian. Kita lihat apakah faktor-faktor uh, pembentukan etika. Okey, kita pergi apa? laju ringkas-ringkas lah insyaAllah. Okey, tapi... Uh, uh, jelas Uh, dan padat Insyaallah. Okey, antara faktor yang mempengaruhi etika seseorang individu adalah pertama personaliti, personaliti dirinya sendiri. Okey, sebab kita lah uh, sebab uh, dia punya akhlak tu, etika dan moral tu tertanam dalam, dalam diri kita. Uh, semua orang mempunyai hati, jiwa dan perasaan, maka dialah lah. Uh, dia punya karakter tu okey ada dalam diri dia maka faktor pembentuk etika tu ialah yang pertama sekali ialah personality individu seseorang. okey a um. okey yang kedua keluarga okey kenapa keluarga sebab sekeliling kita ada ibu ayah adik-beradik kan uh, kalau kita orang tengah kita ada adik-beradik -adik, kakak abang di atas ada adik di bawah jadi orang yang rapat dengan kita ni terutama sekali ibu bapa okey memainkan peranan dalam pembentukan etika kita sebagai seorang anak okey begitu juga dengan abang kakak adik kita juga memainkan peranan dalam mempengaruhi etika seseorang uh, eh kalau kalau misal kata uh, ibu bapa seorang yang penyayang okey uh, berlemah lembut dan sebagainya mungkin anak pun terikut Uh, sebab anak mengikut ibu ayah sebagai role model mereka. Eh? Uh, role model mereka. Okey, yang ketiga ialah faktor pembentukan etika. Yang ketiga ialah pendidikan. Uh, pendidikan, kita kata pendidikan formal lah. Eh? Di sekolah ke, di universiti ke. kan. Kalau di sekolah tu, uh, banyak subjek. Okey, banyak subjek. Tapi antaranya ialah pendidikan Islam, hmm. pendidikan sivik dan kewarganegaraan. Jadi, subjek-subjek ni sedikit sebanyak membentuk etika seseorang, akhlak seseorang. Eh? Uh, terutama, apa, terutama sekali pendidikan Islam lah. Okay, dia ajar mana baik, mana buruk. Okay? Uh, akhlak baik, akhlak buruk. Okay? Uh, dia membentuk uh, etika seseorang. Dan juga pendidikan sivil, kewarganegaraan kan? Eh? Uh, dan sebagainya. Benda ni senangnya. Saya rasa kamu boleh urai sendiri. ya, eh? Boleh urai sendiri je. Okay. Kemudian, uh, akhir sekali faktor pembentukan etika ialah organisasi dan masyarakat. Organisasi dan masyarakat. Semakin kita berusia dan maju ke hadapan, kita akan mula mengenali dan turut terlibat serta dalam sesebuah organisasi dan masyarakat seperti di alam pekerjaan. Di peringkat ini juga, segala tingkah laku, ajaran dan pekerjaan yang diperolehi mampu mempengaruhi pembentukan karakter atau akhlak seseorang individu. Uh, kamu uh, pelajar sekalipun okey tentu terlibat dengan alam masyarakat okey alam masyarakat juga uh, sedikit sebanyak uh, membentuk atau menjadi faktor pembentukan etika etika kamu semua eh ha hmm. uh, contohnya hmm. kamu terlibat dengan aktiviti kemasyarakatan uh, seperti a uh, gotong-royong kan ha uh, tu contoh terdekatlah di depan kita uh, ada majlis kenduri kendara, kan? Ha, eh? Jadi kadang-kadang dia mempengaruhi kita lah, okay? Mungkin kita rasa kasihan kita rasa simpati impati, simpati empati pada masyarakat yang kurang bernasib baik, kan? Ha, secara, secara tak langsung, ha, kita boleh lihatlah contoh terdekat kita seperti ustaz Yu, kan? Okay? Abidio atau Ataupun kita menonton di televisyen. Okey siaran-siaran yang menyiarkan tentang golongan kurang bernasib baik, kita rasa simpati kan bagaimana nasib mereka, makan ke tak makan ke tak makan ke. Ah ha, tu contohlah. Okey. betul ha, juga dengan organisasi. Ha, mungkin nanti kamu satu hari bekerja nanti pun uh, organisasi membentuk etika kamu secara tak langsung. Okey contohnya uh, bagaimana reaksi kamu Okey, tindak balas kamu dengan orang atasan. Okey? Uh, kalau kamu jadi bos pula, bagaimana reaksi tindak balas kamu, sikap kamu dengan orang bawahan. Ah uh, tu contoh eh, contoh. Jadi sebab itulah uh, kalau kita nak berakhlak, beretika ni kan. Kadang-kadang kalau kita fikir boleh je kita nak bertindak kan ikut, ikut akan fikiran kita. Kan? Tapi kita kena ingat seperti mana yang kita lecture sebelum ni, akal kita terbatas okey terbatas aa, kita boleh fikir mana baik, mana buruk ikut logik kan, ikut, ikut logik akal kita ikut rasional akal kita kan, aa, tapi akal kita terbatas okey dan aa, mudah kata orang terdedah kepada aa, kita kata aa, kegagalan berfikir kita secara logik tersebut Okey, mana baik mana buruk. Jadi nak tanya kita perlu keperluan kepada Al-Quran dengan as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan kita untuk berakhlak mulia. Okey, selanjutnya uh, kesan pembentukan etika. Okey, kesan pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian. Okey. <tuh> Antara kesannya ialah terbentuknya sistem kepercayaan dan agama Sistem organisasi dan institusi sosial yang teratur Sistem perundangan yang teratur dan adil Daya reka cipta dalam penciptaan teknologi dan pembinaan Dan kelahiran dan perkembangan daya kreativiti ha, Itu antara kesan lah. okay, Sebab kita masih lagi di bawah tajuk uh, Tajuk apa tadi? Pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat keperbagaian ha, Tajuk satu kita cover tadi faktor-faktor dan sekarang ni ialah kesannya. Okay, kesan yang pertama ialah kepercayaan dan agama adalah satu perkara yang penting dalam sesebuah negara yang mempunyai masyarakat dengan pelbagai latar belakang. Kepercayaan dan agama merupakan satu pegangan hidup oleh setiap agama di seluruh dunia. Contoh di Malaysia, kita ada agama. Kita banyak agama kan di Malaysia ni kan? <coughs> Sebab kita, kita merupakan masyarakat majmuk wujud pelbagai kaum okey dan agama itu sendiri uh, iaitu kita ada ada agama Islam, Hindu, Buddha, Kristian kan ah uh, ni empat agama yang kita kata major lah okey major dalam uh, negara kita kalau negara barat tu uh, mungkin kita boleh tambah etis etis ni tak ada agama kan ha, tak ada agama tapi <coughs> kalau konteks uh, agama ni di Malaysia Uh, kita boleh highlightkan Islam, Hindu, Buddha dan juga Kristian. Okey, apabila sesebuah negara menekankan dan membentuk etika dan peradaban dalam negara tersebut, maka terbentuklah juga sistem kepercayaan dan agama bagi mengembangkan budaya dan dan fahaman dalam kalangan masyarakat demi kemajuan dan keharmonian sejagat. Okey, memandangkan kita negara kita negara majmuk, wujud pelbagai agama, hmm. maka kita kena jaga sensitiviti agama sesuatu kaum tersebut. Okey, jaga sensitif agama. Ah ha, itu pentinglah untuk me, untuk menjaga untuk meneruskan kelangsungan keharmonian rumah tangga uh, uh, apa tu keharmonian negara kita rumah tanggalah pula. <laughs> Okey. Pentingnya eh? Uh, jaga sensitiviti. Contoh isu panas lah sekarang ni kan. Okey, penggunaan kalimah Allah. Uh, itu saya tak nak sentuh lah. Okey, kamu boleh baca sendiri. Okey, faham. Okey, ikut persepsi masing-masing. Uh, yang penting kita uh, ada panduan. Okey, ada panduan, ada hala tuju. Ha, uh, tu yang pentingnya. Okey, dan juga kita perlu menjaga Uh, hati dan perasaan kaum kaum lain. Kita tak bolehlah nak, lah, nak menghina nak menghina Tuhan mereka. Okey, apatah lagi mereka nak menghina Tuhan kita. Ah, uh, okey, masing-masinglah. Uh, dalam surah Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagi ku agamaku. Ah, uh, masing-masing. Kan? Uh. kalau berlaku kata orang persekitaan, persekitaan dan sebagainya, maka kita balik kepada Uh, kerajaan. Kita boleh, kita boleh handle kan, tapi kalau kita rasa tak mampu balik pada kerajaan. Ha, sebab ini melibatkan isu besarlah tentang agama tersebut. Okey. Kemudian seterusnya ialah kesan pembentukan etika dan padaban dalam masyarakat kepelbagaian. Yang kedua ialah sistem organisasi dan institusi sosial merupakan perkara yang penting bagi mengelakkan perselisihan faham antara masyarakat majmuk seperti di Malaysia dengan latar belakang yang berbeza, masyarakat Malaysia sering mempunyai perselisihan pendapat dan fahaman. Dengan adanya sistem organisasi yang, yang telus dan sosial yang teratur, perselisihan ini dapat dikurangkan dan masyarakat akan lebih rapat dan mesra tanpa mengambil kira perbezaan latar belakang sosial masing-masing. Okay? Uh, jadi dalam sistem organisasi dan institusi sosial ini, dalam hidup bermasyarakat kita hendaklah menghormati pendapat dan, dan pandangan orang lain. Okey, uh, kalau dalam kamu biasa uh, berkawan kan. Okey sekeliling kamu kawan-kawan di asrama ke di, di kampus. Dan kadang kita bers berselisih pendapat dengan kawan kita. Okey a uh, sedangkan kita nak nak cuba nak pertahankan pandangan kita pen pendapat kita seolah-olah pen pendapat kita adalah betul. Atau apa? It's okay. Apa yang kawan kita beri pandangan tu kita hormat. Kita terima. Ya, kan? ha, just terima saja. Okay. So, korangnya kita tak adalah menimbulkan persekitaran permusuhan dengan dia kan. Ha, kita terima, lepas tu kita review balik. Ya, review balik pandang kita macam mana, pandangan dia macam mana, review balik. Ha, bukan mentah-mentah kita kata, oh pendapat kau salah, pendapat kau tak betul, apa semua kan. Dia kata begitu mungkin ada sebab, mungkin ada faktor sehingga dia boleh kata begitu. Just kita terima, kemudian kita review balik bagaimana. Haa, itu bagi saya sebaiknya lah eh. Okey, kemudian aa, sebab itu kita perlu mengadakan perbincangan aa, dengan cara baik. Okey, berfikiran terbuka, demokrasi, okay, dan sebagainya. Okey, kemudian kesan seterusnya ialah sistem perundangan. Haa. Okey bila dah ada pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat yang pelbagai eh, terutama seperti di Mesir ini apa kesannya yang ketiga ialah sistem perundangan yang teratur dan adil. Okey ini saya rasa senang sikit lah kita nak faham ya eh, di mana kalau seseorang tu buat salah okey langgar undang-undang maka hukuman uh, disediakan. Okey dikenakan kata mereka okay, tanpa mengira uh, bangsa, kaum, okay, agama, uh, tanpa mengira dia punya ras ataupun hierarki masyarakat tersebut, atas, tengah, bawah hmm. kan, dan sebagainya. itu uh, penting eh, supaya sistem perundangan kita uh, telus, teratur dan juga adil. Uh, dan uh, kita boleh ketengahkan juga kadang-kadang Uh, zaman berubah dari semasa ke semasa. Kan, sentiasa berlaku penambahbaikan dalam sistem perundangan kita. Okey, contohnya ialah uh, penggubalan undang-undang uh, ke atas uh, pemandu. Okey, uh, ada kan sebelum ni menggubal undang-undang uh, seperti iaitu menaikkan hukuman ke atas pemandu di bawah pengaruh alkohol dan a uh, okey bila pemandu tersebut khayal okey mabuk a uh, langgar orang langgar orang cedera kadang sampai mati uh, jadi kerajaan menggubal okey tengok balik okey uh, menaikkan hukuman supaya pemandu tersebut rasa gerun rasa takut a uh, okey itu contohnya lah, contohnya <coughs> Okey, kesan seterusnya ialah daya reka cipta. Daya reka cipta dalam penciptaan teknologi dan pembinaan. Okey. Penting. Okey, penting. Uh, sebagai kesan uh, dalam pembentuk etika dan peradaban dalam masyarakat kita. Okey. Dengan pertembungan budaya dalam kalangan masyarakat majmuk, mereka dapat berkongsi dan bertukar-tukar idea serta kreativiti masing-masing dalam daya reka cipta dalam penciptaan teknologi dan pembinaan. Okey, sekarang ni Malaysia ke arah sebuah negara digital. Okey, mengguna pakai 5G, 5G. Kan? Yeah. Ah bagus. Okey, bagus. Ah, sebab negara kita uh, langkah ke arah negara maju Mesti ada penambahbaikan Mesti ada daya reka cipta Terutama sekali dalam teknologi dan juga uh, Sains dan teknologi ni Kan uh, Okey kemudian contoh lain seperti Pengguna robotik Dalam uh, pertanian Dalam perubatan uh, Daya reka cipta tu penting Okey untuk memudahkan Urusan manusia untuk me Membangun dan Memajukan lagi negara kita kan bersaing dapat berdaya maju bersaing dengan negara-negara dengan negara luar Islam tidak menolak kemajuan Islam tidak menolak kejayaan majulah apa saja bidang yang hendak kita maju tapi perlulah mengikut lunas-lunas uh, syariat Islam uh, itu penting eh supaya kita tidak terbabas kepada perkara-perkara yang diharamkan oleh oleh syarak Okey, akhir sekali kesan pembentuk etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian iaitu uh, menyumbang kepada kelahiran dan perkembangan daya kreativiti. Okey, menyumbang kepada kelahiran dan perkembangan daya kreativiti. Uh, kita boleh lihatlah kaum negara kita banyak kan. Kita ada Melayu, Cina, India. Kalau pergi Sabah Sarawak tu banyak kaum. Ah uh, okey. Contoh Sarawak, ah uh, Iban, kan a uh, lombawang a uh, uh, apa lagi a uh, banyaklah eh kalau kamu pergi sarawak tu banyak pergi ke perkampungan budaya okey a uh, cultural village a uh, kereta mempamerkan setiap budaya okey dari segi dia punya peralatan okey dia punya pakaian uh, dan boleh menonton dia punya Uh, dia punya apa tu uh, budaya mereka sendiri. <coughs> Okey, jadi uh, kaum kaum-kaum kaum yang saya sebutkan ni tentu mereka MUI uh, dia punya kreativiti masing-masing. Kan bagaimana orang Iban apa yang perkatan mereka gunakan. Okey, kalau dulu zaman dulu zaman sekarang berbezalah. Kan. Ah uh, pakaian mereka uh, berbeza dengan bidayuh kan. Itu uh, tu kita dapat lihatlah, dapat mengenali budaya uh, yang ada di Malaysia ini. Dan apa tujuannya kita mengenali, mengenali budaya dan etika kaum tersebut? Okey, antaranya ialah kita tak melangkau ataupun kita tak cross border. Okey, adat resah mereka. Uh, kita macam kata kan, contoh saya foreigner kan, foreigner datang ke Malaysia. Saya tak tahu ada rasa Melayu di sini. Tiba-tiba saya main, main belasa je. Dan saya ikut budaya barat saya di sana. Ha, okay. Jadi apa? Apa pandangan? Apa persepsi masyarakat Malaysia terhadap saya sebagai foreigner? Mungkin dah agak serong. Kan? dah keruh dah kan? Ha, okay. Jadi sebab itu uh, kata orang kalau kita sebagai orang luar ni bila datang ke dalam satu kaum perkampungan ke bandar ke dan sebagainya kita cuba tengok-tengok ah tengok-tengok dulu kan adakah budaya kita sesuai dengan budaya mereka kan ataupun aa, kita minta tunjuk ajar ke dan sebagainya betul ke saya buat buat macam ni dekat dekat kaum aa, betul ke perbuatan saya yang masuk dalam kaum ni betul ke kan kita tak boleh main terjalah okey main terjah Okey. Kemudian, okey, kita terus pergi kepada komponen etika dan peradaban. Komponen etika dan peradaban. Okey, antaranya ialah persekitaran geofizikal. Persekitaran geofizikal. Okey, apa maksud geofizikal? Geofizikal. Kan, geo ni uh, singkatan daripada, kalau tak silap saya, geografi. Okey, geografi. Geografi tahu kan? Kamu, saya rasa kamu semua pun dah belajar geografi semasa sekolah uh, sekolah menengah kan? Geografi. Iaitu tentang macam apa tu uh, sesebuah negara tersebut kedudukannya di mana Okey, kita nak sampai negara sebut, di mana laluan dia, kan? Ah, itu geografi lah. Okey, bentuk muka bumi, bagaimana? Okey, geofizikal merujuk kepada bentuk muka bumi sama ada di darat atau di laut. Lebih tepat lagi, ianya adalah cabaran geografi yang membincangkan tentang keadaan fizikal bumi. Antara contoh bumi sebagai satu sistem batuan, lautan, iklim, tumbuh-tumbuhan, haiwan liar dan serta ekosistem. Ha, Okey. Persekitaran fizikal sentiasa mengalami perubahan sejak dari masa pembentukan bumi lagi. Banyak perubahan-perubahan yang besar telah berlaku dalam jangka masa yang panjang itu terutamanya berkaitan sistem sistem atmosfera, hidrosfera dan biosfera bumi yang membawa impak yang besar terhadap lain-lain komponen fizikal persekitaran. Ha, ini kadang-kadang uh, geografi juga dia ada kait juga lah dengan sains ok, dengan sains uh, seperti mana yang saya sebut tadi lah Atmosfera, hidrosfera, biosfera Ya, yeah, Saya rasa kamu dah belajar eh? Uh, kalau kita di Malaysia ni Kita ada uh, Kita di Malaysia ni Merupakan iklim katulistiwa Iklim katulistiwa okay? uh, Kita ada Iklim katulistiwa ni Uh, sama ada panas atau sejuk je lah kan uh, kalau sejuk tu mungkin musim terkujuh kan uh, sebelum ni kita katakan musim terkujuh kan banyak negeri, -negeri banjir ok uh, boleh katakan banyak negeri mengalami banjir kemudian panas pula uh, panas kan uh, lepas tu sampai masa terkujuh banjir lagi Kan? ah ha, itu kita di Malaysia iklim katulistiwa. Kalau empat barat, kalau di barat, kan ada ada, ada iklim, ada apa tu? Ada musim bunga, musim luruh. Kan? Ha, lain pula di sana. Kan? ah ha, itu uh, sedikit sebanyak kita boleh masukkan uh, atau ataupun kita katakan dia termasuk dalam geofizikal lah. Okay, geofizikal. Okey. okay. apabila kita membicarakan geofizika dalam konteks etika dan peradaban, okay, kita boleh lihat contohnya ialah seperti uh, interaksi pesat antara Cina dan negara Arab. Okey, Cina dan negara negara Arab. Ah. Uh, Okey, kalau kalau Cina kalau Cina nak pergi ke negara Arab, kan? La mana laluan dia? Ah ha, ni kita katakan uh, dia punya geofizikal ni. Kan? Laluannya laut Cina Selatan, okey turun bawah pergi ke Singapura, lepas tu pergi ke atas lalu Selat Melaka, okey laut Hindi sampailah ke Arab. Kan? Ah ha, betul juga dengan Arab, sama juga. Okey, dia punya laluan dia masuk ke Laut Hindi, Selat Melaka, Laut Cina Selatan sampai ke China. Kan? ah hmm. Itu kalau kalau laluan laut lah. Kalau laluan darat, aa, dia cross dia kan. Cross. Aa, dari China tu cross. Kan? punya daratan tu. Okey. Mungkin lalu Vietnam lah, Cambodia, Thailand lah kan. Lalu India pun sampailah ke Arab. Okey. Kalau udara pun macam tu juga. Udara. Ha, tapi kalau nak cepat udara lah kan. Okay, ha, laluan laut dengan darat ni dia lambat. Sebab dia banyak dia punya terdedah kepada dia punya traffic light tu. Ha, kita kata traffic light. Okey, jadi bila ada hubungan geofizika, contoh yang saya beri seperti China dengan Arab tadi, menyumbang kepada uh, kita katakan dia punya perdagangan, barang-barang perdagangan. Import, export. Dan sudah tentulah menyumbang kepada daya reka cipta. Okey, dan seterusnya mengenali budaya dan etika sesebuah negara tersebut, masyarakat. Okey, bagaimana kita hendak berinteraksi, bekerja, wujudnya perkongsian idea, pendapat, teknologi, kemahiran. Ini penting. Sebab itulah kita negara Malaysia perlu mengadakan hubungan dengan luar. Hubungan-hubungan. Dunia luar Okay Supaya kita dapat berkongsi pendapat Apa kepakaran kita boleh kongsikan dengan mereka Dan apa yang kita boleh dapat uh, Dapatkan kepakaran daripada mereka Untuk bawa ke Malaysia ni Untuk kita up lagi uh, Kan, kat situ ada Konsen idea Okay Dan sebagainya uh, Penting Dan Secara tak langsung Mewujudkan MOU MOA Okay Perjanjian uh, Wujudnya uh, Apa tu Uh, menandatangani perjanjian menandatangani uh, persefahaman aa uh, dalam perkongsian idea perkongsian kemahiran kepakaran dan sebagainya uh, penting jadi itu uh, itu dalam konteks geo physical <coughs> okey kemudian seterusnya masyarakat dan demogra, demografi okey masyarakat dan demografi Okey, merupakan jaringan perhubungan antara pelbagai individu yang merujuk kepada pergaulan hidup dan keseluruhan hubungan sosial serta menggambarkan rakyat sesebuah negara. Itu arti kata masyarakat lah, masyarakat. Okey, ah, senang nak faham masyarakat ni, kan? Okey, ah, hidup, ah, bergaul, okay, ada hubungan dengan orang lain. Okey, ah, tak, ah, tak ada masyarakat tak adalah negara, kan? Uh, okay. Ataupun tak ada individu, tak, tak ada masyarakat, tak ada negara uh, Sebab uh, negara itu uh, bermula daripada pembentukan masyarakat Dan masyarakat bermula uh, daripada individu itu sendiri Okey demografi, apa maksud demografi? Iaitu kalau, demografi merupakan analisis tentang statistik serta komposisi Yang dilakukan penduduk dalam sebuah lokasi tertentu Ianya meliputi soal fertility iaitu kelahiran mortaliti, kematian, perkahwinan serta migrasi dan perubahan komponen ini mengikut peredaran masa serta pengaruhnya ke atas saiz dan taburan kependudukan Malaysia. Okey, kamu tahu tak berapa jumlah penduduk Malaysia sekarang ni? Ha, berapa? Kan, kalau saya tak silap, uh, lebih kurang 30 lebih lah. 30 lebih juta. Ah, kalau dulu dulu a uh, saya, ingat saya dalam 20 lebih dulu. Kan? Ha, ah, 30 juta, betul 30 juta lebih sekarang ni. Kan? Ah, bagaimana boleh rap, ramai? Ah, jadi tentu ada kelahiran kan, kelahiran kelahiran lahir lahir, lahir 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 lepas tu daftar dekat JPN kan. Ha, ah, kat situ ada rekodnya. Ada rekod berapa jumlah penduduk Malaysia ni. Okey, 30 30 juta oleh Haikal Pilus. Okey, 33 juta. Okey, uh, dalam 33 juta ni berapa pula umur uh, golongan muda berapa orang? Uh, tua berapa orang? Jantina lelaki berapa, perempuan berapa? Ini yang kita katakan demografi ni. Ya, ada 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 dia punya statistik dia. Ah. Uh. Okey, boleh faham eh? Okey. Uh, jadi <coughs> ciri kependudukan sesuatu masyarakat berkait rapat dengan tingkat kesejahteraan sosial yang dinikmatinya. Uh, okey bila kita ramai okey uh, penduduk Malaysia seramai kita ah uh, 33 juta ni kan. Okey dia ada berkaitan rapatlah. Okey berkaitan rapat dengan kesejahteraan sosial. Ah. satu aspek sifat kependudukan tersebut ialah tinggi rendahnya, tinggi, ren tinggi rendahnya, tinggi kesuburan dan kematian yang berlaku. Okey. Masyarakat yang bercirikan kadar kelahiran dan kematian rendah dilihat mempunyai tingkat pembangunan relatif tinggi. Justeru kesejahteraan tinggi Berbanding masyarakat yang bercirikan kadar kelahiran dan kematian tinggi pula mempunyai pembangunan relatif rendah. Jadi, kesejahteraan juga rendah. Analisis daripada data sedia ada menunjukkan Malaysia berada di akhir peralihan demografinya dengan kadar kelahiran dan kematian rendah pada tahun 2000. Okey, masing-masing 25 kelahiran dan 5 kematian per seribu penduduk. Okey, jadi kita nak katakan uh, demografi apa demografi ni juga mereka pandang pentinglah dalam mewujudkan kesejahteraan sosial. Uh, okay Okey. Okey, habis eh. Okay, kita pergi ke terus kepada ekonomi dan pasaran. Okey, ekonomi dan pasaran. Okey. Ekonomi dan pasaran uh, dalam zaman masyarakat keperbagaian, okey, kita boleh lihat uh, kepada lima zaman. Lima zaman yang berbeza iaitu era pra-kolonial, zaman Kesultanan Melayu Melaka, era kolonial, era pasca kolonial dan dasar ekonomi baru. Ha, uh, ini saya cakap ni, okey, by the way, saya cakap ni kamu boleh take note sikit-sikit lah. Okay, tengok sikit lah apa poin penting kan. At least kalau lecturer tutorial kamu tanya apa ke, kamu boleh bagi tahu. Ah, ha, boleh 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 cakap dan boleh terangkan. Okay, tengok sikit, lah eh. <coughs> InsyaAllah senangnya sebenarnya ni. <coughs> okay, kita lihat era pra-kolonial. Okay, era pra-kolonial. Kalau sebut era pra-kolonial maksud era sebelum penjajah kan? Sebelum penjajah. Di mana masyarakat Melayu mengamalkan kegiatan ekonomi sara diri, iaitu kegiatan ekonomi masyarakat yang paling asal seperti pertanian, perikanan dan penternakan. Kegiatan ekonomi pada era prakolonial hanya cukup untuk menampung keperluan diri dan keluarga. Ekonomi pada zaman ini juga jika terdapat lebihan hasil, mereka akan melakukan aktiviti pertukaran antara satu sama lain. Ha, kita kata itu sistem bata kan? Okey, dulu sebelum penjajah, penjajah, aa, kalau lihat zaman apa zaman mesolitik ke kan? Ha, zaman batu, zaman paleolitik ke kan? Aa, penempatan mereka di sungai-sungai kan? Sebab sungai merupakan sumber. <tuh> sumber kehidupan, sumber makanan, kan juga sumber Uh, pertanian, mengairi air Kawasan tanaman mereka Okay uh, <coughs> Kalau sekarang ni ada tak? Ada juga sekarang ni Tapi dibangun kan, sudah dibangunkan Lebih dimajukan lah kan Dan sampai ke tahap uh, Tahap pelancongan Kan uh, Kalau kamu pergi ke Melaka tu kat Melaka kan uh, Dekat sungai tu kan Banyak jalan kedai, rumah kan dan sebagainya dijadikan sebagai sebagai sektor pelancongan. Okey, seterusnya zaman Kesultanan Melayu Melaka kegiatan perdagangan menjadi kegiatan terpenting dalam masyarakat disebabkan keadaan kehidupan yang masih mundur dan tradisional. Okey. Ha, ini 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 belum lagi uh, belum lagi berlaku penjajahan lagi ni. Kan? Tadi saya kata sebelum uh, tadi saya kata sebelum jajah. Lepas tu Uh, zaman keseluruhan Melayu Melaka. Uh, ha, lepas tu pergi kepada penjajah pula. Ha, tapi sekarang ni kita lihat dulu zaman keseluruhan Melayu Melaka. Kegiatan perdagangan menjadi kegiatan terpenting dalam masyarakat disebabkan keadaan kehidupan yang masih mundur dan tradisional. Masyarakat masih lagi melakukan aktiviti ekonomi seperti peternakan, memungut asing hutan dan bercucuk tanam. Ha, ini kata, kita katakan penempatan di kampung-kampung lah. Eh, di kampung-kampung. Kan? Okay. Uh, kalau di bandar lain pula okey pengurusan pentadbiran ekonomi pada ketika itu juga melaksanakan sistem, sistem melaksanakan cukai perdagangan di setiap barang import bukan bukan itu saja ekonomi pada zaman ini mempunyai dua bentuk iaitu sistem tukar barang dan sistem penjualan dan pembelian ha, ini kita katakan uh, di kawasan yang majulah seperti bandar kan ada import export okey ada perdagangan dan sebagainya Okey, itu pada zaman Kesultanan Melayu, Melayu Melaka. Okey, boleh kamu boleh lihatlah nota-nota semasa sekolah menengah dulu sejarah sekolah menengah dulu. Okey, ada uh, menceritakan tentang tentang uh, zaman Melaka ni. Okey, kemudian era kolonial, era penjajah. Uh, era era penjajah, ialah salah satu dasar untuk mengeksploitasi rakyat dan sumber daya sesuatu bangsa demi kepentingan negara iaitu uh, British. British kita katakan sebagai sinonim lah dengan kita kan. Bila sebab penjajahnya, teringat di fikiran kita ialah British kan. Uh, tapi uh, sebelum British, siapa yang menjajah negara kita dahulu? Siapa? Mula-mula jajah. Kan? Uh, itu Portugis kan? Portugis, Belanda, British, Japan. Lepas tu balik kepada British. Ah, ha, dia ada dia punya kronologi dia. Kan? Ah, ha, okay. Pada era ini, British dilihat terus menguasai kegiatan ekonomi negeri-negeri di tanah Melayu dengan pembukaan lombong biji timah dan ladang getah. Kemasukan tenaga buruh dari India dan China secara besar-besaran juga turut dilakukan oleh mereka. Selain itu, gambir dan cengkeh juga diperkenalkan pada era kolonial. Uh, okay. Uh, jadi, bila Barat iaitu British menjajah negara kita, okay, uh, antaranya ialah pembukaan lombong biji timah, okay, ladang getah. Dan pada zaman itu juga, uh, diletakkan kita ni um, seperti hierarki lah. Orang Melayu bekerja ni. Kan? Orang Cina seperti lomba bitima India estate kan yeah. ah dan kita lihat se sampai sekarang pun ada juga okay, ada juga tapi tapi tak ketara lah sekarang ni sebab sekarang ni dah maju okey dah, dah, dah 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 maju kan jadi setiap bidang setiap uh, kita kata satu pekerjaan swasta ke kerajaan ke ada ada bangsa yang mewakilinya baik Melayu ke Cina India ke contoh perniagaan lah perniagaan kan Perniagaan, kalau dulu kita katakan uh, Sinonim dengan bangsa Cina Tapi sekarang tidak uh, Sekarang tidak Sekarang ni ada juga bangsa Melayu Terlibat dengan perniagaan India terlibat dengan perniagaan Begitu juga dengan, dengan bidang politik Bidang ekonomi kan? Pendidikan Perundangan uh, Setiap kaum ni ada uh, uh, Ada yang mewakilinya Okey, kemudian era pasca, pasca kolonial, pasca. Maksudnya selepas penjajahan. Ah, selepas penjajah bagaimana kerajaan telah menjalankan strategi penyusunan semula masyarakat untuk menyelesaikan kedudukan yang tidak seimbang dari penguasaan ekonomi dalam kalangan kaum seperti di zaman kolonial. Ah, seperti mana saya terangkan tadi lah kan. Kerajaan susun balik. Okey, susun balik. Okey. Perubahan ini dilakukan demi menggalakkan kemajuan ekonomi untuk semua golongan masyarakat agar jurang perbezaan antara masyarakat dapat dihapuskan. Ia membolehkan masyarakat untuk mencuba setiap jenis aktiviti ekonomi yang ada bagi meningkatkan pendapatan dan ekonomi secara diri. Ha, sebab tu saya kata tadi kan, sekarang ni uh, zaman dah berubah kan, kita ke arah sebuah negara maju. Okay. Kerajaan kita kata review. Okey, kerajaan susun balik. Kan? Aa, dan kita boleh lihat sekarang ni setiap uh, bidang seperti politik, ekonomi, kan, pendidikan, perundangan, okey, ada kaum, ada pelibatan kaum baik Melayu ke, Cina ke, India ke dan sebagainya. Kan? Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Okey, at least uh, kalau kita nak bicara tentang orang Melayu ni, tak adalah ketinggalan kan tak ada ketinggalan terutama sekali dalam bidang perniagaan okey <tuh> okey sebab itulah sebab itulah kerajaan merangka DEB dasar ekonomi baru yang diperkenalkan oleh Tun Abdul Razak pada tahun 1970 hingga 1990 DEB berpegang kepada prinsip bahawa Keseimbangan ekonomi perlu diperbaiki untuk mengelakkan ketegangan dan konflik antara etnik dan mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia. Objektif ADB dasar ekonomi baru ialah untuk membasmi kemiskinan tanpa mengira kaum dan menyusun semula masyarakat tanpa mengikut fungsi ekonomi. Ha, sebab tu saya kata dalam ekonomi, ekonomi besar, besar dalam ekonomi ada apa? Ada perniagaan, ada import, ekspor, perkilangan, perindustrian, penombongan, perbankan, ha, besar. Ya? Dan setiap dia punya sub-sub dalam ekonomi saya kata tadi tu, ada pelibatan kaum-kaum. Itu -kaum. Ya, ha, tu contoh terdekat lah pada, pada kita. <tuh> okay, last, falsafah dan pemikiran. Alamak, dah pukul 10.43 lah. Tak tahulah, Baru baru dia punya topik kedua ni. Oi, oh, banyak lagi. Okey, falsafah dan pemikiran. <coughs> kita ada dua fasa, kita ada dua pemikiran, pemikiran tradisional dan pemikiran moden. Okey, falsafah dan pemikiran tradisional ini mengetengahkan pemikiran idealism dan realism. Ideal dengan real. Idealism dan realism. Okey. Uh, apa beza idealism dengan realism? Okey. Idealism dia merupakan ideal. Okey, ideal. Di fikiran kita dia merupakan subjektif. Uh, subjektif dan merupakan idea-idea dan fikiran kita di sini. Sebab dia uh, berasal daripada perkataan idea. Okey. Uh, kemudian wujud terwujudlah perkataan idealism. Okey. Kemudian apa makna real, real, realism? Iaitu reality lah, real. Kan? Kewujudan, kewujudan sesuatu perkara tersebut. Kan? Ah, daripada ideal ni, dia menimbulkan kepada realism. Contohnya kalau macam daya reka cipta lah. Daya, daya reka cipta kan. Okay? Datang daripada idea kita. Kan? Kemudian kita realkan. Kita realisasikan idea kita tu. Mewujudkan dia apa mewujudkan uh, reka cipta tersebut. Ha, tu contoh mudah eh, contoh paling mudah lah. Okay, dia punya panjang cerita tu uh, boleh google sendiri. Ha, dia ada tu. Okey, kemudian uh, pemikiran falsafah dan pemikiran moden mengetengahkan pemikiran rasionalisme, rasional, rasionalisme dan empir, empirism, empir, empirism. Ha, ni modern pula. Modern, rational dengan empirism. Apa beza antara dua tu? Okey, rationalism. Rationalism. Okey. Seorang tokoh Yunani. Seorang tokoh Yunani. Okey. Uh, berpendapat. Okey. Siapa tokoh Yunani? Iaitu Epicurus. Epicurus. Seorang tokoh Yunani yang menyebarkan aliran rasionalisme berpendapat bahawa panca indera, ah, ini masuk rasional kan, eh? panca indera adalah asas kepada ilmu yang benar. Panca indera adalah asas kepada ilmu yang benar. Ah, panca indera kita ada, kita ada mata melihat kan, kita ada dia dengar rasa bau kan. Ha, panca indera ni merupakan asas kepada ilmu mendangkapi mencapai ilmu yang benar itu rationalism. Apa makna empirism? Empiri kalau tengok dari ejaan dia empir empiricism empiricism ah ha. okay empiricism okay. saya eja sini empiri Empirism. Ha, betul je dia. Empirism. Ha, okay. Okay. Apa makna empirism? Yaitu semua pengetahuan, semua pengetahuan atau ilmu pengetahuan diperolehi atau berdasarkan kepada pengalaman. Ah, ha. Okey, ilmu pengetahuan diperolehi atau berdasarkan kepada pengalaman. Okey, siapa siapa tokoh terkenal dalam dalam aliran empiricism ni? Iaitu seperti mana saya sebut uh, minggu lepas iaitu John Locke, kan? John Locke. John Locke pada tahun 1632 hingga 1714. Uh, dia merupakan falsafah moden. Moden tu moden ketika zaman dia lah. Okey, uh, zaman dia lah. Okey. Itu uh, masuk maksud empiris. Okey. Aa, jadi kita Islam, kita Islam senang aja. Sumber ilmu pengetahuan datang daripada akal. Akal merupakan sumber ilmu dan juga panca indera. Semua ni sebagai sumber ilmu itu adalah Islam senang nak faham. Tapi orang Barat dia kadang memisahkan benda tu. Panca indera ada tokoh mengatakan uh, ilmu pengetahuan ini datang daripada panca indera. Tapi ada tokoh lain mengatakan ilmu ni datang daripada pengalaman. Ah, ha, kan tak sama. Ha, jadi kita pun kan? Ha, kita balik pada Islam. Islam mengatakan ilmu tu boleh boleh juga datang daripada akal, daripada pacar indera. Kan banyak sumber. Ha, senang nak faham kat situ. <coughs> Okey. Habis. Ada faham kan insyaAllah. Okey kita pergi. Okey sikit lagi. Pergi kepada... Selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian. Selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian. <coughs> Selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian ini merujuk kepada Selat Melaka suatu ketika masa dahulu. Sebelum tanah Melayu dijajah oleh kuasa luar. <coughs> Selat Melaka sudah lama terkenal sejak dari zaman pemerintahan para Meswara. Uh, okay. Dia merupakan sultan pertama kan? Ini ini nama asal dia lah. Tapi nama Islam dia apa? Nama Islam dia. Ah ha, boleh tengok eh. Dalam buku sejarah kamu. Dia tempat ke? Dia lima ke? Ada nama Islam dia. Dia guna, guna sultan apa? Sultan Mansur. Uh, saya tak, tak pasti. Kamu boleh lihat eh. Dalam buku sejarah nanti. Okey. Terkenal sejak zaman para Meswara kerana terletak di antara China dan India yang pada ketika itu merupakan negara perdagangan yang terbesar. Pelabuhan Melaka pula berperanan sebagai pusat entreport. Entreport. Entreport adalah tempat di mana para pedagang meletakkan barang dagangan mereka untuk dijual. Entreport ini boleh disamakan seperti pasar dalam konteks masa kini. Disebabkan tempat selat Melaka yang, yang strategik, ramai para pedagang dari seluruh dunia datang ke selat Melaka. Okey, <coughs> uh, selat Melaka, selat Melaka menjadi pusat perdagangan Terunggul ketika itu sebab apa datang dari China dengan India, kan? Yeah. China dengan India dan juga Arab. Uh, mungkin, mungkin kita boleh tanya kenapa macam mana mereka boleh datang ni? Okey, kalau kamu tengok dalam kamu mungkin pernah belajar uh, diploma dulu, okey diploma uh, Tamadun Islam CTU 151, kan? Yeah. CITU 151. Bagaimana uh, apa tu? Kita kata apa eh? Ah uh, ha. uh, faktor kedatangan Islam ke tanah Melayu, faktor kedatangan uh, faktor kedatangan Islam ke tanah Melayu. Ada teori mengatakan dari India, ada teori mengatakan dari China, ada teori mengatakan dari Arab kan? Ada kan? Sitiu satu lima satu tamadun Islam. Ah, ha, kat situlah kita letak, kita boleh letakkan di sini Selat Melaka sebagai pusat, per, pusat perdagangan sebab apa? Sebab datang dari India, datang dari China, datang dari Arab. Dalam pada mereka berdagang, mereka menyebarkan Islam. Ah. Ha, menyebarkan Islam. Okey. Tak apalah, itu itu uh, uh, itu just tajuk faktor. Okey, faktor kedatangan Islam ke tanah Melayu. Tapi kita nak katakan Selat Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian, okey, sebab wujudnya pelbagai bangsa yang saya kata tadi Cina, India, Arab ni, okey, mereka berdagang barang dagangan, okey, sehingga kan mereka uh, menetap, uh, mereka berlabuh, kan? Uh, dan sehingga kan mereka berkahwin dengan masyarakat-masyarakat masyarakat tempatan. Okey, dan melahirkan etika dan budaya yang yang pelbagai. Ya, yeah. kalau kamu pergi, kalau kamu pergi ke Melaka tu ada ada satu kaum dinamakan sebagai Baba dan Nyonya kan? Baba dan Nyonya. Ah ha, tu contoh terdekatlah yang kita, kita kita boleh lihat. Okey. <coughs> Allah. Habis dah eh. Okey, kita pergi last eh. A uh, Warisan dan pendigitalan sejagat. Warisan dan pendigitalan sejagat. Okey, bila sebab warisan ni turun temurun lah kan? Waris, waris, warisan turun temurun dari atas ke bawah kan? Okey. Pemeliharaan warisan sejagat penting bagi sesebuah negara yang mempunyai berbilang kaum seperti Malaysia. Okey. Kupayaan memelihara warisan ini bergantung kepada masyarakatnya sendiri dan perkongsian nilai serta semangat cintakan negara. Pemeliharaan warisan menjadi semakin penting pada era globalisasi ini yang penuh dengan pengaliran nilai, budaya dan kepercayaan secara bebas dalam kalangan masyarakat serta teknologi maklumat dan media digital. Okay, pada era globalisasi ini, tel teknologi maklumat dan media digital ni amat penting. Dia ya, amat penting sebagai kita katakan sebagai a uh, instrumen atau sebagai alat untuk memajukan kita. Okay, kita masyarakat dan juga dan juga negara. Okey. Aspek media sama ada media elektronik atau media cetak Mereka peranan penting secara langsung atau tidak langsung dalam proses membina kesepaduan antara etnik melalui peresapan ke dalam amalan dan gaya hidup masyarakat Malaysia. Okay, budaya barat telah mempengaruhi perkembangan teknologi dan komunikasi dalam menyerap masuk dalam kehidupan peradaban bukan barat, kitalah lah eh, kita. Melalui bentuk penjajahan, pemikiran dan budaya. Perkembangan teknologi maklumat dan media digital ini secara umumnya memiliki dua implikasi sama ada positif atau negatif. Ha, eh kita boleh lihatlah. Okey, uh, contohnya macam uh, setiap orang ada handphone, betul kan? Setiap orang ada handphone sebagai alat komunikasi. Uh, sebagai alat uh, perhubungan kita dengan maklumat, pencarian maklumat. Kan? Ah, uh, ada Positif hmm. ada negatif. Hmm. Kalau kita betul cara mengguna handphone kita, kan, positif lah. Kan? Kalau kita salah guna, kan, jadi negatif. Ha, sebab tu dalam yang depan mata kita ialah WhatsApp lah. kan. Mesej-mesej ni kan, mesej-mesej ni. Ha, kalau kita, benda tu merupakan memberi manfaat, berguna kepada masyarakat. Kita yakin maklumat tersebut Betul faktanya ha, Maka kita boleh sebarkan Okey ha, Terutama sekali dalam Hal-hal agamalah sebagai saham akhirat kita Kan Contohnya ha, Contohnya Nasihat Kan Nasihat daripada Al-Quran ke Hadis ke dan sebagainya Kita sebarkan ha, Itu penting Sebagai saham akhirat kita kan? Tapi kalau kita salah gunakan tam, Tambah pula kita tak pasti maklumat tu betul ke tidak ke dan sebagainya. Kita sebarkan. Ha, takut menjadi dosa pula. Kan? Ha, kita tak nak jadi dosa lah kan sampai ke akhirat. Ha, kita tak nak. Okay, jadi uh, inilah dia. Eh. Uh, kita katakan apa? <coughs> uh, komponen etika. Komponen etika dan peradaban. Tadi yang pertama ialah persekitaran geofizikal. Yang kedua masyarakat dan demog demografi. Yang ketiga ekonomi dan pasaran, yang keempat falsafah dan pemikiran. Nah, itu tadilah. Okey, kemudian kita masuk selak Melaka sebagai gelanggang kepelbagaian dan uh, topik seterusnya warisan dan pendigitalan sejagat. Okey, uh, ini dalam dalam uh, ataupun di bawah tajuk pembentuk etika dan peradaban dalam masyarakat kepelbagaian uh, topik yang ketiga. Okey, warisan dan pendigitalan sejagat. <tuh> Okey, saya rasa setakat itu sajalah eh. Banyak lagi sebenarnya kita nak cover uh, konteks Islam iaitu Islam Islam sebagai sebuah agama adalah okey, adalah syaja'ah, hikmah, ifal, khuriyah Banyak lagi cover Cina, India, Barat. Uh, sebab tu saya tak tak yakinlah boleh cover semua lah eh. Uh, tapi tapi tak apa kan. Lepas ni kamu ada kelas tutorial. Okey, boleh boleh bincangkan balik apa yang saya lecturekan ni insya-Allah <tuh> dan juga boleh <tuh> cover juga uh, dia punya topik seterusnya. <tuh> Okey. Jadi uh, setakat itu saja insya-Allah pertemuan kita pada hari ini a uh, saya ucapkan terima kasih bersama dengan saya. InsyaAllah kita akan ke udara lagi pada minggu depan topik seterusnya. Uh, dan saya harap uh, kamu boleh eh uh, bersua dengan saya kembali okay untuk sama-sama dengar uh, mad lecture CTU554 etika dan peradaban 2 okey itu saja terima kasih assalamualaikum warahmatullahi